Jadi ni muka sebenarnya ada guna komputer lain dengan kameranya pun tak ada kepada dia. Jadi PDF muka langsung tak ada link apa-apa. Jadi lebih kurangnya hak kita belajar dulu hari itunya ialah berkait dengan pembahagian istiarah dari sudut disebut ataupun tidak disebut musyabbah bih dia ataupun disebut benda lain macam benda khusus dengan dia lah, benda khusus dengan dia pada musyabbah khusus dengan musyabbah bihi tetapi disebut pada musyabbah gitu. Khusus dengan musyabbah bihi tapi disebut pada musyabbah. Dan ada tiga lah, tiga. Yang pertamanya musarrahah. Musarrahah tu disebut di dalamnya dalam istiarah musarrahah itu musyabbah bihi. Contoh dia mari fa'am tarat lu'lu'an min narjisin wasaqat wardan wa'addat 'alal unnabi bil baradi. Jadi disamakan air mata dengan apa ni? Permata, mata dengan narjis, pipi dengan mawar, jari dengan unnab ranting kayu yang lembut, waktu asnan gigi dengan dari air batu contohnya. Jadi setiap satu daripadanya disebutkan musyabbah bihi dan dimaksudkan musyabbahnya. Disebutkan musyabbah bihi dimaksudkan musyabbahnya. Musyabbah bihi dengan musyabbah tu kalau nak ingat musyabbah tu zaid, musyabbah bihi tu singa, ha gitulah. Sebut benda lain, sebut benda lain. Bali ajli tasrih bil musyabbah bihi fiha tusamma tasrihiyatan aw musarrahatan. Kerana dijelaskan musyabbah bihnya ataupun disebut musyabbah bihnya, maka ia dipanggil musarrahah ataupun tasrihiyah, maknanya yang disebut jelas. Okay. Yang disebut jelas. Okay. Ataupun dipanggil juga tahqiqiyah kerana musyabbah bihi ialah dalam bentuk hakikat hissi ataupun dalam bentuk hakikat akli boleh juga. Dia kata sebagaimana dinamakan sebagaimana dinamakan istiarah apa dia ni tahqiqiyah kerana disebut ada hakikat dalam dia. Jadi ini dinamakan tasrihiyah kerana ditasrihkan tiga ayat. Hak makniyah pula maknanya mutakallim menyembunyikan tasbih tu di dalam dirinya. Dia tidak menyatakan macam yang ada tasbih. Dan dia sebut hanya musyabbahnya sahaja. Dia sebut hanya musyabbahnya sahaja. Jadi tak ingat. Hari itu sebenarnya nak bincang pasal apa dia ni? Isti'arah makniyah sebenarnya. Contoh-contoh yang lain lagi. Rasanya situ hari itu. Jadi isti'arah makniyah hari itunya dia apa dia ni? Hanya sebut musyabbah kemudian memberikan sifat-sifat khusus musyabbah bih kepada musyabbah. Gitu. Berikan sifat khusus musyabbah bihi kepada musyabbah. Gitu. Dinamakan tasbih ini isti'arah bil kinayah kerana tidak dinyatakan tasbihnya, tidak ditasrihkan sudut bersama macam tak nampak macam ayat tasbih. Okey. Dan memadai hanya dengan menyebutkan lawazimnya. Lawazim tu maknanya benda-benda yang lazim dengan dia lah. Lawazimut tasbih. Lawazimut tasbih. Benda-benda yang lazim dengan tasbih ni adalah bersama A-nya. Okay. Benda lazim dengan tasbih maknanya ada bersama A ke mana-mana lah. Jadi, allati tadullu alaihi kinayatan. Maknanya ia menunjukkan kepada tasbih secara kinayah. Gitu.
Tadullu alaihi ala tasbih. Jadi isti'arah ini menunjukkan kepada tasbih secara kinayah. Dia tak royak dengan jelas ada tasbihnya, walaupun memanglah isti'arah tu asalnya untuk apa ni? Tasbih itu, tapi kat sini dia tak royak dengan jelas. Jadi bila tak royak dengan jelas, jadi orang boleh faham pelbagai makna. Okey. Jadi ni ada benda lain. Jadi kita nak tengok hal lain pula lah. Ni macam yang sebenarnya contoh-contoh. Contoh untuk apa dia? Contoh untuk isti'arah makniyah. Okey. Jadi dia kata contoh lain lah ni, contoh lain. Penulis je ke. Dia kata sini. Ta'rif isti'arah apa ni? Ta'rif isti'arah makniyah. Dia kata maksudnya isti'arah dari segi asalnya, dari segi asal bahasanya ialah meminta sesuatu benda. Maknanya kena bui kepadanya secara apa ni? Ariyah, secara kosong, tidak ada berpakaian apa-apa lah dengan bertelanjang, tapi tak apalah. Bahasa dari segi bahasa dia tu support dengan ta'rif lugah dia. Maksud daripada istilahnya pula sebagaimana ditakrifkan oleh Al-Qazwini, maknanya ayyudmira tashbih bin nafsi, dia menyembunyikan tashbih dalam dirinya, tidak menyatakan ada tashbih, tidak royak benda ni seperti benda ni, tak adalah atau sebuah tu. Jadi tidak dinyatakan rukun-rukunnya kecuali perkataan musyabbah sahaja, perkataan musyabbah sahaja yang disebut. Okay. Ini ta'rif isti'arah makniyah lah ni. Wayadullu alaihi. Dan ditunjukkan kepadanya, maknanya kepada adanya tasbih yang tersembunyi dalam diri kita tu. Sebenarnya ada tasbih tapi disembunyi ke. Ada tanda dia. Ada tandanya walaupun ia tersembunyi. Dengan cara, apa dia? Diberikan kepada musyabbah itu perkara-perkara yang khusus. Kalau dalam kitab kita dia sebut lawazim, perkara-perkara yang lazim dengan musyabbah bihi. Maknanya la budda min wujudi alamatin tusbitul alaqatu bainal musyabbahi wal musyabbahi bihi. Maknanya ada tanda-tanda, ada tanda-tanda yang memestikan adanya kaitan antara musyabbah dan musyabbah bihi. Maknanya perkara khusus yang disebut tu menunjukkan ada kaitan antara musyabbah tu dengan benda lain. Jadi isti'arah makniyah pada kebiasaannya juga dipanggil isti'arah takhiliyah. Yang gitu, isti'arah takhiliyah. Maknanya minal waqi' al-khayali allazi ya'ishu bihi sya'ir awil mu'allif. Maknanya berada dalam realiti khayalan seorang penyair dan juga seorang pengarah ataupun apa-apa lah. Maknanya isti'arah berbentuk khayalan. Jadi kita masuk dalam khayalan dia lah lebih kurangnya. Fahuwa yushbihu, fahuwa yushabbihu syai' min ajlil mubalaghati bihi. Jadi dia menyamakan sesuatu benda kerana tersangat kuatnya ada sifat benda tu pada dia lah. Gitu kira-kiranya. Dalam khayalan, mengikut khayalan dia. Mengikut khayalan dia. Nak kata realiti tu tak mesti juga. Tapi mengikut khayalan dia ada mubalaghah, ada kuat. Apa dia? Benda tu pada dia. Wa tilkal mubalaghatu tantabiqu ala khayalihi. Mubalaghah itu bersesuaian ataupun di apa dia ni? Dinyatakan dalam khayalannya. Terhasillah dalam khayalan dia tu. Jadi isti'arah adalah
istilah yang digunakan oleh ahli balagha untuk membezakan antara jenis-jenis tasbih. Jenis-jenis tasbih. Jadi ini macam tasbih khayali jugalah. Tasbih khayali maknanya bersama dari sudut yang tidaklah realistik tapi ada dalam khayali. Itulah. Yang mula-mulanya kata adanya istiarah gini khayal takhyili yang kepada ini ialah Abdul Qahir Al-Jurjani. Okey, huraya dia pula. Dia kata istiarah makniyah banyak disebut dalam bahasa kita lah, bahasa lain pun ada juga. Okay. Jadi pada asalnya ialah tasbih baligh. Okey. Jadi ini perincian yang tak ada dalam kitab kita itulah. Pada asalnya istiarah makniyah itu ialah tasbih baligh. Tasbih baligh itu ialah yang tidak disebutkan apa-apa adat tasbih, maknanya musyabbah bihi tidak ada, musyabbah sahaja ada. Adat tasbih dengan wajah syabbah pun tak ada juga. Istiarah dan tasbih kedua-duanya membincangkan, kedua-duanya adalah perbincangan daripada ilmu bayan dalam balagha bahasa Arab lah, untuk menjelaskan perbezaan antara tasbih dan istiarah. Jadi tasbih ni ialah ilhaqu amrin bi amrin lafzun bi lafzin fil wasfi wal istirah. Maknanya mengaitkan antara satu perkara dengan perkara lain, antara satu perkataan dengan perkataan lain dalam satu sifat yang sama, dalam satu benda yang dia berkongsi antara dua benda saat itu. Wajah sahabah lah maknanya. Jadi dia kena tasbih ni dia kena ada rukun-rukun dia, kena ada adat-adat dia. Yang mana kadang-kadang dibuai lah salah satu daripadanya mengikut jenis-jenis tasbih dia tu. Rukun-rukun dia ialah musyabbah, musyabbah bihi, adat tasbih, wajah syabbah. Adapun istiarah pula, jadi dia istiarah ni nak gayak pasal tasbih yang dihazafkan daripadanya salah satu daripada dua tarafnya, musyabbah ataupun musyabbah bihi. Dan dikira memadai ada sifat, ada tanda yang mengisyaratkan kepada musyabbah bihi. Apa yang kita tahu itulah. Jadi istiarah makniyah dalam balagha ialah yang ada siak-siaknya yang berbeza dalam bahasanya lah, dari segi bahasanya. Antara contoh-contoh yang ada padanya, contohnya ialah apa dia? Ghadabat as-sama'u ghadbatan azimatan. Langit marah, ni maf'ul mutlak, sangat gitu. Langit benar-benar marah. Ini contoh dia. Jadi tatadhul isti'aratul makniyah fi hadhihi jumlah. Jadi kita boleh nampak ada isti'arah makniyah dalam jumlah ini. Jadi dalam jumlah ini lagu mana yang kata dihazafkan musyabbah dan dikinayahkan dengan salah satu sifatnya. Dikinayahkan dengan salah satu sifatnya. Okey. Jadi sifatnya ialah marah. Okey. Disebutkan dalam ayat ni apa dia? Dia kata dihazafkan musyabbah dan dikinayahkan kepada musyabbah itu salah satu daripada sifat-sifatnya. Beralih.
Oke.